Yelah, dia call sebab dia tunjuk aku quotation baru lepas meeting hari tu. Ni, kau ni memang tak reti bagi salam ke apa? Quotation sampai video call? Eh, kau tak payah fikirlah pasal quotation tu ke apa ke. Sekarang ni, aku ni tak habis bebel lagi kat kau. Ha, tengok tu. Betul lah cakap Luf. Perangai kau ni memang macam budak-budak. Memang sejenis kan? Dah tahu salah. Bukannya nak minta maaf ke apa ni, tak. Kau merajuk. Dia merajuk. Buat perangai. Ish, sampai bila? Awak pakai merah baju, merah lipstick, merah-merah pergi mana? Tukar yang pakai soft sikit. Awak nak ambil perhatian siapa ni? Pimpin merah macam ni. Perhatian Akilah. Nope. Not gonna happen. Semua ni di setiap awak. No. Saya pun tak fahamlah kenapa awak pilih kala-kala ni. Baik pakai warna hitam je. Nah, pakai ni soft sikit.